Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada semua yang sedang menonton Bengkel Google Classroom untuk guru bagi subjek mata pelajaran matematik siri 1 17 Mac 2021 bersama dengan 3 Syaban 1442 Hijrah. 2.30 setengah petang insyaAllah sampai tiga setengah petang dan dalam sesi ini kita ada sediakan uh, uh, link pendaftaran dan juga SPR KPM bersama dengan pembentang kita iaitu pembentang yang sangat pakar dalam bidang matematik iaitu Cikgu, Cikgu Sueli binti selamat daripada SK uh, Semangat Kota Tinggi dan dibantu bersama dengan Cikgu Asia Fadila binti Hasanan di mana kedua pembentang ini akan membentangkan fokus berkenaan dengan Google Classroom, Google Drive dan juga Google Classroom bagi mata pelajaran matematik. Semalam kita telah berbelajar tentang Google Classroom bagi mata pelajaran subjek sains. Sangat jelas yang kan, apa ni fokus pada cikgu itu adalah berkenaan dengan subjek sains sahaja. So hari ini fokus pada subjek matematik. Baiklah. Uh, seterusnya uh, bengkel ini adalah anjuran sektor pembelajaran USTP, PPD Kota Tinggi, KTGFE Team dan juga Team Elite Malaysia. Pendataan terbuka kepada semua warga guru lah. Okey. Baik, untuk mendapatkan maklumat terkini berkenaan dengan jadual dan uh, bengkel yang seterusnya, bolehlah join lah sertai grup telegram kami iaitu at delima kt at delima kt baik ha, untuk hmm, bengkel yang seterusnya ialah pada hari Sabtu ini insyaAllah 20 Mac 2021 bengkelnya ialah bercerita dengan powerpoint uh, ha, so ni bengkel bukan bengkel biasa-biasa dia ada aplikasi-aplikasi yang digunakan di mana satu slide boleh mengandungi cerita yang sangat menarik. Nak tahu macam mana? Jumpa nanti pada hari Sabtu nanti insyaAllah. Okey. Kemudian nanti uh, di akhir uh, bengkel. Uh, so, cik-cik gus lagi bengkel ni tak habis. Tak perlulah nak tanya ada tak. Please, uh, please link SPKPM tak perlu. Bila dah habis ni, eh, insyaAllah kita akan bagi link tu. Tunggu saja. Kalau pukul 4, Pembentang hukum bentang pembentang, pembentang, bagi empat, hukum lah bawa bagi pendaftaran tersebut. Okey, baik. Uh, baik. So, jadi untuk tidak menyiapkan masa lagi, saya dengan ini mempersilakanlah kepada cikgu yang pertama, pembentang kita yang pertama. Iaitu cikgu Has, uh, uh sekejap, Eh. Cikgu Asia Fadilah binti Hasnan daripada sekolah SK Tengku Bariah Kuala Terengganu, Terengganu yang akan membentangkan, berkongsi bagi kita berkenaan dengan Google Drive dan sebagainya. Dengan ini mempersilakanlah pada Cikgu Asia untuk memulakan pembentangan. Terima kasih kepada uh Uh, moderator, uh, moderator program pada hari ini. Okey. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Uh, saya Asyaf Farilah binti Hasnan dan hari ini kita akan berkongsi uh, tentang uh, dua perkara iaitu Portal Delima dan Google Drive. Okey. Uh, saya diberi masa setengah jam jadi kita akan buat uh, dengan agak uh, short and simple lah. Okey. Pertama kita Berkenalan dulu dengan portal yang portal Delima eh ha, Kalau boleh nampak kita akan berkenalan dengan portal Delima Yang mana Delima uh, ini stand for Digital Educational Learning uh, Initiative Malaysia Okay kalau kita tengok sikit Dia adalah uh, usaha daripada KPM dengan kerjasama uh, Tiga uh, syarikat gergasi iaitu Microsoft, Google dan Apple Dan dilancarkan oleh yang berusaha Dr. Habibah Abdul Rahim Iaitu KPPM pada 15 Jun 2020 So dia adalah merupakan platform platform utama yang menyediakan perkhidmatan untuk sistem pengurusan pembelajaran dan sumber-sumber pembelajaran secara atas talian. Okey, ini key partners dia lah. Okey, kalau cikgu boleh tengok dia ada content partner dan key partner yang yang saya sebutkan tadi yang okey. Yang besar iaitu Google, Microsoft, Apple lah dan dah dengan content partner yang seterusnya seperti boleh dilihat pada skrin lah. Okey. Dan untuk pengetahuan kita semua dan seperti yang kita semua dah tahu Bahawa aa, semua guru, semua murid aa, telah diberi ID delima okay? aa, Email delima ataupun ID delima Ada orang panggil email, ada orang panggil ID kan Okay dan kalau kita tengok kat sini Kalau untuk murid, kita sebenarnya dah boleh trace Kalau murid dia akan start dengan M kalau untuk guru dia akan start dengan G lah Dan kita tak boleh pun nak pilih ni letak nama kita lah Dia akan dah di, diberi dan dibekalkan So kalau untuk sekolah ini admin punya Kalau sekolah kat depan tu maksudnya sekolah admin punya lah Dan ada IDPPD dan JPN Okay uh, kita uh, terus saya akan terus masuk terus uh, Macam mana paparan untuk uh, delima Macam mana nak buka kan Okay saya tukar dulu saya punya paparan kepada email delima saya Okay cikgu boleh cari uh, Dalam uh, Ini kenapa dia keluar macam ni terus Dekat saya punya screen Kerana saya dah buat uh, Apa Chrome profile uh, Management tu kan Saya dah setkan Dekat profile saya Ini adalah email Delima saya Jadi bila saya buka je Dia akan terus keluar Muka depan macam ni Selamat datang ke Delimer Okay uh, Jadi kalau cikgu nak buka uh, Cikgu hanya Type saja macam biasa Portal Eh portal Portal Uh, MOE uh, dan seterusnya lah. Okay, .edu.my So klik enter saja. Okey bila kita dah buka dia akan keluar paparan yang kedua macam ni. Dan kita kena log masuk menggunakan email delima kita. Okey. So masukkan email dan lima cikgu lah. Okay dekat sini dia ada ketiga kategori. Satu murid, satu guru, satu sekolah. Sekolah ni biasa admin je yang usik. Ha. Kalau kita guru kan kalau anak-anak ataupun murid kita murid lah. Okay kalau cikgu ada sebarang soalan email dan salah nak nak riset macam mana nak dapat sebarang soalan yang pasal uh, portal delima ataupun email delima boleh boleh klik pada bahagian menu dekat atas ni ada soalan lazim Okay so bila klik, kalau kita klik kat soalan lazim ni sebenarnya dia akan keluar uh, soalan yang biasa ditanya uh, dan bersama jawapan-jawapan sekali lah. Kalau kita pun sebagai yang kita bukan admin pun kita still boleh access dan kita still boleh baca. Ha, uh, apalah maksudnya kalau murid pindah Saya pindah sekolah mana saya nak dapat ID ha, uh, Macam mana bila saya nak dapat ID Semua soalan tu boleh dapat dekat soalan lazim ni lah Semua jawapan boleh dapat dekat bahagian soalan lazim Okay so kita akan pergi pada menu utama balik kita akan log in kita akan tengok apa yang kat dalam ni terutamanya untuk guru kan okey so kita klik kepada bahagian guru okey Uh, dekat bahagian guru ni, uh, okay. uh, cikgu boleh tengok dekat sini akan ada satu yang atas sekali ni okay, Ada program untuk delima certification program Ini adalah untuk cikgu-cikgu mana yang berminat untuk ambil Google Certified level 1 dan level 2 okay, KPM uh, dan Google berbesar hati untuk bagi free sahaja Kalau cikgu klik kat sini, Okey cikgu boleh uh, ambil ujian GCE level 1 dan level 2 Dan ini adalah peringkat antarabangsa lah Okey jadi cikgu boleh uh, go through uh, dekat dalam portal delima Dan sebenarnya kalau cikgu ambil kat luar uh, Dia bayar lah kan untuk dia punya voucher tu Tapi kalau cikgu, kalau kita sebagai cikgu ambillah peluang ini Sebab uh, free sahaja uh, Cuma perlu study lah kan uh, Okey perlu study dan perlu lulus lah ujian GCE ini Okey Kemudian untuk uh, menu lain, okey kat sini ada sembilan ha, Sembilan paparan, okey mari saya kecilkan sikit Yang pertama adalah pembelajaran digital PDPR, okey So uh, uh, yang kedua buku digital, aktiviti, aplikasi Okey saya takut kalau saya go through satu-satu nanti kan lambat pula kan tu so, saya klik uh, beberapa saja dan apa yang saya boleh simpulkan daripada dalam semua portal delima ini adalah dalam portal delima ni cikgu boleh tak perlu dah nak search dekat uh, lain nak contohnya nak cari surat siaran PDPR ha, tak payah semua ada dalam ni Klik je dekat pembelajaran tu ada kat sini. Aa, surat siaran PDPR, manual PDPR, pelaksanaan PDPR semua berkaitan dengan surat punca kuasa ada kat dalam ni. Ha, tak payah nak pergi kat luar. Okey kemudian okey kat sini pula dia, sedi dia, sediakan, dia sediakan juga contohnya link untuk Google Classroom, Google Meet, Google Drive. Okey dekat bawah ni ada aa Pembelajaran untuk kendiri. Ha, kalau cikgu go through sebenarnya dalam laman uh, delima ini sebenarnya cikgu boleh buat self uh, learning uh, untuk tahu kemahiran-kemahiran untuk meningkatkan untuk proses PDPR cikgu, proses PDPC cikgu sekalipun. Okey cikgu nak masuk apa? Webinar uh, nak join apa? Webinar Apple ada, webinar Google ada, webinar Microsoft ada. Semua lengkap. Semua lengkap dalam ni. Dia dikumpulkan uh, ke dalam satu portal. Okay. So tak payah, maksudnya tak perlulah kalau cikgu tak rajin nak mencari kat luar. Cikgu masuk je dalam ni dan carilah dalam ni. Ataupun cikgu nak uh, infografik ataupun poster berkaitan Google Classroom. So boleh pergi kat sini. Infografik dan poster ni. Dekat dalam ni, uh, cikgu boleh print, uh, download dan print sahaja. Uh, Bagi lah, tampal lah dalam kelas. Semua ada tak perlu tak perlu pun nak buat balik. Ha okey semua dah disediakan. Okey so sebenarnya uh, benda ni sangat memudahkan kita lah sebagai cikgu kan KPM dah sediakan. Okey. Seterusnya dekat buku teks ah ha, kita pun selalu gunakan buku teks digital kan. Ha so kat sini ada buku teks digital semua subjek ah ha, tahun 1 sampai tingkatan 6. So boleh download, boleh tengok dalam secara atas talian, boleh tengok online pun tak ada masalah, semua ada. Okey. Kemudian dekat dalam ni juga ada bahagian aktiviti. Okey, kalau cikgu tengok dekat bahagian aktiviti ni, dia ada uh, uh, apa um, uh, link untuk ke Google Classroom, Microsoft Team uh, latihan dalam talian, Eduweb TV. Okey, dan ni KGDL ni. KGDL ni uh, dia ada uh, macam modul at, uh, ataupun kursus secara online untuk cikgu-cikgu. Dia ajar macam mana nak buat Google Meet nak buat Google site, nak buat Google form. Semua ajar. Cikgu kena rajin je. Rajin membaca dan rajin buat. Ha macam tu. So ada Apple Professional Learning. Okey. Semua ada dalam bahagian uh, delima ini. Dalam portal delima. Kemudian kita pergi kepada bahagian aplikasi. Yang mana dia meng, uh, dia ada apa-apa uh, aplikasi lain yang uh, link dengan Uh, KPM Maksudnya Padlet, Blend Space, Ad Puzzle uh, dan sebagainya Semua ni biasanya kita gunakan ada yang biasa kita guna contohnya Canva Kan Canva ada bagi kelebihan kepada uh, Cikgu-cikgu yang ada email delima yang mana bila kita log in menggunakan uh, email delima kita akan dapat uh, macam premium punya account. Uh, so kenapa tak nak guna kan? Uh, Guna-guna. Okay. Kalau tidak, kalau tidak kita kena bayar. Ha, seguna. Okey, kemudian ada pusat sumber. Pusat sumber ni adalah kerjasama dengan PNM, Perpustakaan Negara Malaysia yang mana ada berjuta-juta, ya, ke, uh, read buku, e-book ataupun audio book. So, boleh guna. Okey, boleh masuk dan boleh baca dan semua ni, kebanyakan ni akan ada juga dekat bahagian murid ah ha, akan ada juga kat bahagian murid. Okey, untuk ruang ilmu, ha ruang ilmu ni kat murid tak ada sebab dia adalah ruang untuk berkolaborasi antara maksudnya untuk kita sebagai cikgu share kerja kita. Okey bila saya buka contohnya Okey kalau saya cakap laju sangat ke tak dapat pick up ke minta um, moderator minta maklumkan kat saya. Okey, so kat baik, sini baik, dia Okey, <laughs> kasih. Okay, kat sini ada soalan lazim dan juga ada macam a uh, panduan lah dekat bawah ni kan macam mana cikgu nak buat. Dan ruang ilmu ni cikgu boleh contohnya cikgu buat YouTube ataupun cikgu buat konten-konten pembelajaran cikgu boleh sharekan dengan cikgu-cikgu lain. Okey apa sahaja yang cikgu nak share cikgu boleh share dalam ni. Contohnya yang uh, Arab ke matematik tahun satu ke kan yang cikgu buat kan. Semua share dalam ni. Cara nak share klik pada kongsi. Dan cikgu juga boleh guna orang lain punya So cari je kat sini Semua-semua yang cikgu-cikgu Kementerian Pendidikan Malaysia share Semua ada dalam ni ha, So kenapalah kita tak nak menggunakannya kan ha, Macam tu Okay itu untuk ruang ilmu Okay seterusnya Ambil balik, balik Okay Kita akan pergi kepada sumber rujukan PDP Sumber rujukan PDP ni kalau kita tengok Dia adalah ha, kat bawah ni kan dia akan linkkan kepada BSTP Dia akan linkkan kepada site BSTP Site BPK, site BPG Dan ha, kalau yang contohnya kita nak tengok Imurobi kan. So klik je Imurobi ni Dia akan pergi kepada site Imurobi. So sebenarnya uh, Portal Deli 5 ni lebih kurang macam Benda yang uh, orang kata apa community Setempat. Ha, portal setempat. Jadi semua Kat situ kita boleh pergi pada link ni Link ni, link ni. Semua maklumat terkumpul Di di tempatlah Kita je yang Kena pandai explore, explore, tengok-tengok. Oh boleh guna ni untuk subjek kita. Boleh guna kan? Ha macam tu. Okey. Kemudian kalau maklum balas ni kalau cikgu nak bagi maklum balas terhadap portal delima ni lah. Dan portal JPN. Portal JPN ini dia sediakan link untuk bahan sumber PDPC setiap negeri. Ha contohnya ada Johor, Kedah. Okey Kedah ada Kedah sampai tiga. Sumber pihak bahan, SSTP, Kedah Digital. Bawah ni ada lagi semua yang negeri punya. Ha, so boleh cikgu boleh tengok lah setiap negeri kalau dan boleh ambil lah boleh, boleh, guna bahan yang disediakan. Okay contohnya saya buka ha, uh, e-learning Terengganu kan contoh eh. So kat sini ha, uh, nampak dia link tu cikgu boleh boleh tengok lah apa yang terkini yang dia, dia update kat dalam dia. Okay. Okay seterusnya ha, uh, dah habis untuk menu guru secara langsung secara lintas lalu ni. Okay. Dan kita pergi pada aplikasi kat atas ni kalau kita tengok okey aplikasi kpm kalau cikgu tengok aplikasi kpm dia akan linkkan kepada um ah, dia aplikasi yang kpm yang kpm bawah kpm contohnya my stemville ni Ni bawa KPM tau. Ha. Okay, save the fishes. Ha. Jadi cikgu boleh terus pergi pada Google Play and App Store ha. dan maksudnya benda ni dah disaring. Cikgu tak payahlah eh, elok ke? Ha. Sebab dia adalah di bawah uh, pengawasan dan pemantauan KPM sendiri. Ha. Okay, kalau kita tengok sini kan, developed by Education Technology Division, Ministry of, Ministry of Education. Okay, so kalau tengok pada Google dan Microsoft pun, ha, uh, ini uh, Google punya Okey kalau kita klik ah uh, cikgu boleh link linkkan terus dengan semua aplikasi Google yang ada okey dan semua aplikasi Microsoft yang ada ah uh, Microsoft punya okey ah uh, ini Microsoft punya macam Office 365 ni kan ah uh, cikgu boleh ah uh, gunalah yang online punya ataupun kalau cikgu boleh guna yang uh, mobile punya uh, untuk Windows 10 okey yang ni dia bagi percuma online OneDrive ni unlimited so gunalah Okay, ada Minecraft sekali. Okay, kemudian uh, dekat sini ada email. Email ni adalah Gmail kita. Gmail untuk email delima. Ha, uh, kalender pun sama. Kalender untuk email delima. Kalau kita klik kalender uh, ni dia akan terus linkkan kepada kalender Google lah Kalender uh, tapi The 5. Kalau cikgu tengok kat sini kan kalau buka Kalau kita buka akaun The 5, dekat sini dia ada tulis The uh, Okay Okey itu adalah lintas lalu uh, berkaitan dengan uh, Delima. Ah uh, berkaitan dengan Portal Delima lah. Okey seterusnya kita pergi kepada yang kedua iaitu Google Drive. Okey. Google Drive ni kita boleh buka melalui uh, Delima pun boleh buka Drive. Okey kalau kita tengok ni um, nak buka Drive dekat Delima kan. Okey kita boleh saja buka a uh, Drive dekat Delima ataupun ataupun Cikgu boleh juga kalau tak nak buka dekat D5 pun boleh sahaja search dekat bar kat atas ni. Kat Omnibox kat atas ni buka lah Google Drive. Contohnya Google Drive. Type je lah Google. Type Google Drive. Haa type Google Drive. Ataupun dekat ah uh, kat sini kan, ha, Taip tekan je Google Drive dia, dia akan masuk so go to drive ha, Tu macam jalan panjang sikitlah. lah Okay, ataupun cikgu boleh juga Pergi dekat bahagian Kalau kita pergi dekat uh, Google Yang dekat yang depan tu kan Okay, Dekat sini ada wafer kan Yang sembilan tu, titik sembilan tu Google Apps tu Klik dan dekat sini pun ada drive So boleh, dia sama je ah ha, Sama je, dia adalah Google Drive Okay Google Drive ni apa dia adalah macam uh, macam macam apa eh macam rumah lah kan untuk menyimpan segala-galanya di dalam ini secara dalam cloud atau talian. Okay so cikgu boleh juga download Google Drive ni dalam komputer. Dia sama macam OneDrive Okay kita boleh uh, linkkan dengan kita punya bahan dalam komputer Kalau nak linkkan Pergi kepada bahagian setting ni Get drive for desktop So dia akan synchronize kan kita punya Google Drive Dengan kita punya bahan dekat dalam uh, laptop kita lah Dia macam OneDrive juga Sama lebih kurang Okay Itu yang pertama Yang kedua Kejap nak tengok apa yang perlu kita tengok ni Okay apa kenapa Google Drive best ha, Kenapa Google Drive ni sangat orang kata digunakan. Yang pertama dia jadi sebagai backup lah kalau kita buat Google Drive desktop. So, kita tak perlu risau pun bahan kita terhilang ke laptop kita tiba-tiba rosak ke kan sebab kita ada backup dalam uh, Google Drive. Okey, yang kedua adalah kita boleh search everywhere and anytime. Kita nak guna laptop siapa? Um Komputer mana tak ada masalah sebab yang paling penting ada internet dan kita boleh akses. Ah ha, kan kita guna email kan so boleh akses. Yang ketiga kita boleh guna kita boleh cari file secara pantas dan yang keempat yang paling besar benefitnya adalah kita boleh share and collaborate. Okay kita boleh share dengan kawan-kawan kita dan kita boleh berkata uh, ber orang kata berkolaborasi lah bersama-sama kan. Okay kalau kita tengok Google Drive ni Ah ha, ini paparan sama je lah tadi kan. Ni saya buka dengan akaun di EDD. Okey, kalau kita tengok dekat tepi ni, okey. Ah uh, next slide. Okey, topik kita adalah kita nak tengok macam mana kita nak create folder, nak upload, nak warnakan folder, nak search, nak share dan nak setting. Kalau sempat saya masukkan tip sikit. Okey, macam mana kita nak pertama nak create folder. Okey, nak create folder dekat sebelah kanan eh sorry sebelah kiri cikgu ni ada new new kan so klik new dekat sini ada folder so klik folder ah ha, so dia akan terus keluar new folder so cikgu pun letaklah apa contohnya demo ah ha, saya buat demo eh kan? contoh so create ah ha, dah create folder settle kan ataupun tak payah tekan kat sini pun tak apa cikgu pergi je mana-mana dekat dalam ruangan ni cikgu klik kanan pun sama dia akan keluar yang sama macam yang keluar dekat new ni sama sahaja ha so klik new folder dia akan keluar dia akan menjana benda yang samalah okey ha kalau nak sopan santun sikit pergi kat sini ha kalau tidak klik je mana-mana dia ha, klik keluar sikitlah dan klik saja new folder yang kedua macam mana kita nak upload bahan daripada komputer kita masuk dalam kita punya Google Drive Okey cara nak upload bahan adalah yang pertama kalau cara yang penuh kesopan santunan dia Klik new dan klik file upload Dekat sini dia ada bagi dua pilihan Satu nak file upload maksudnya file lah Microsoft Word ke nak masuk Ataupun uh, uh, PDF ke nak masuk satu-satu Ataupun cikgu dah siapkan satu folder Nak upload terus satu folder pun tak ada masalah Okay So macam mana kita nak menguploadkannya Cara nak upload adalah Cikgu klik new File upload dan dia akan terus uh, Buka kita punya paparan dalam desktop kita lah So contohnya saya nak upload uh, Yang inilah contoh eh So saya open sahaja Nampak dekat sini dia terus uploading one one item Okay. Uploading one, one item. So dia akan terus masuk dekat bukan dia masuk dia terus masuk dekat sini. Dan dia akan mas, dia akan masuk dalam folder yang kita buka. Ha, kalau kita buka My Drive dan kita upload dia akan masuk dalam My Drive. Tapi kalau cikgu dah buat folder contohnya kan. Okay. Contohnya saya ambil folder EDD ni. Dan saya nak upload bahan tu terus. Saya malah dah nak pindah-pindah ke lain. Saya buka terus uh, folder demo tadi. And then saya uploadkan bahan. Saya klik kanan. Upload file. Dan saya akan uploadkan gambar ni contohnya. Dan dia akan terus upload dan masuk dalam folder demo tu. Ha tu kalau cikgu tak nak move-move lah. Okey buka terus folder yang berkaitan. Masukkan terus dia akan terus masuk dalam folder. Dia takkan pergi pada My Drive yang kat luar tu. Okey dia akan masuk dalam folder yang cikgu dah buka lah. Okey. Itu caranya. Satu tekan kat sini. Satu lagi klik je kanan kat sini ataupun cara yang lebih uh, simple sebab dalam uh, Google Drive ni kita boleh drag and drop kan. So contohnya saya minimaskan sikit, saya kecilkan sikit. Ha. Okey kan ni paparan desktop saya. Cikgu juga boleh buat apa? Ambil ni gambar ni tarik je sampai keluar biru macam ni. So drop saja. So pun dia akan upload. Ha kan nampak dia upload. So lajulah kita boleh tarik-tarik tarik je. Ha kan? Laju sikit. Okey ada setengah bila mana kita uh, sama juga kaedahnya kalau kita nak upload folder. Okey, kalau kita upload biasanya PowerPoint ataupun Microsoft Word dia akan masuk dalam ni, dia akan jadi PowerPoint dan Microsoft Word lah. Macam mana kalau kita nak convert terus? Ha, nak convert biar jadi Google document. Okey, caranya kita kena setting lah. Setting sikit kan. Okey, so pergi pada bahagian setting kat atas ni. Button screw ni setting dan klik kepada setting. Ha, dia akan keluar setting kan. Dekat sini, cikgu kena dekat bahagian convert upload ni, cikgu kena tick. Sebab apa? Supaya dia convert upload file to google.editor format. So dia tak payah dah, kita tak payah dah. Dia akan masuk bila kita download Microsoft Word. Contohnya kan, dia akan terus baca dalam Google document. Ha, so kita tak payah dah macam akan ada macam apa, banyak-banyak uh, File lah dalam tu. File Microsoft Word pun ada, file Google Document pun ada. Ha so pastikan cikgu tickkan convert upload file ni. Okey seterusnya kalau cikgu nak buat kerja contohnya kan kita dalam kita tengah travel dan kita ada tempat macam kita lalu kat bandar kan ada internet kan. So kita buat kerja kat internet tiba-tiba internet kita mati. Sebenarnya Google Drive ni kita boleh buat secara offline. Okey macam mana nak buat cikgu on kan setting offline ni. Onkan kat sini. So, bila onkan Walaupun tak ada internet, cikgu Still boleh buat. Nanti bila ada Internet je, dia akan uh, sync sink kan balik. Uh, dia, akan up, dia akan Update balik. Uh, macam tu Dia tak hilang lah orang kata kan. Okay Tapi dia sangat tak recommend Kepada orang yang uh, Share komputer ataupun komputer yang memang Digunakan oleh ramai orang lah. Okay Alright. Itu untuk setting Lah. Okay. Seterusnya Color Kenapa kita nak color folder kita? Bukannya satu sebab sedap mata memandang lah. Kalau tidak kan kalau macam ni, ha, yang ni saya dah terajin susun. Yang ni ha, macam nampak tak semua ni macam warna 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 apa warna grey je kan ha, Jadi kita macam kadang-kadang kita ni mata kita ni kan memenangkap pada warna So macam mana kita nak warnakan folder kita supaya nampak berwarna-warni dan kita boleh susun ikut uh, ha, priority So caranya adalah klik pada folder dan change color. Ha so kat sini boleh change color mana-mana yang cikgu suka. Contohnya yang ni ah, kategori dia kategori warna purple. So letak warna purple, purple. Kita yang decide eh, ya dia tak ada rukun-rukun tak ada hukum. Contohnya kalau macam contohnya penting sangat letaklah warna merah tanda kegarangan kan contoh. Ah ha, so warnakan. Dan tips juga kalau kita nak susun folder adalah kita letak nombor sebab Uh, dia akan susun uh, Dia akan sequence ikut nombor Contohnya 1, 2, 3, 4 Dia akan ikut macam tu Kalau kita tak letak nombor Dia akan ikut abjad yang first tu uh, Dia akan ikut abjad yang mula-mula sekali Okay Dan kalau contoh eh Kalau contohnya nombor nombor 3 ni Kan kita tersengit sikit je Dia akan turun bawah uh, Sebab tu dia, dia baca ikut uh, Ikut uh, urutan lah kan ikut, ikut urutan yang betul Okay Seterusnya kalau kita nak rename Biasanya kalau kita nak rename folder kita kan Kita klik kanan and then kita rename kan kat sini Okay ini shortcut yang biasa Iaitu cikgu boleh klik pada folder dan Dekat keyboard kita tekan je N Huruf N so dia terus masuk pada rename eh So cikgu terus boleh rename Dia sangat menjimatkan masa Okay Okay seterusnya kita pergi kepada search Ah, ha, search macam mana kita nak search bahan kita dalam uh, Dalam Google Drive. So nak search kita boleh search dekat sini satu. Search in Drive. Okey so search je lah apa-apa yang cikgu ingat. Contohnya dekat My Drive kan. Oh sorry sekejap eh. Dah tersearch. Okay, Okey saya pergi pada My Drive. Saya tak ingat apalah saya nak search kan. Contohnya. Okey. So saya pergi pada My Drive saya. Saya pun uh, search lah apa-apa uh, sahaja saja tulisan apa-apa saja dia akan dia akan detect walaupun benda tu dalam kat teks kat gambar kan contohnya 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 apa eh uh, bengkel uh, so dia akan keluar semua yang berkaitan dengan bengkel. Ha, kan? Ataupun ini secara rawak lah. Okey. Ataupun kalau cikgu klik lagi sekali. Dekat sini dia akan keluar yang biasa kita ataupun yang macam yang kerap ataupun yang baru kita buka email. By email. Contohnya saya nak cari email uh, yang berkaitan dengan Aliana ni kan. So saya klik dia. So nanti dia akan keluar segala yang ada kaitan dengan Aliana tu. Ha, contohnya. Ataupun uh, ataupun saya nak search uh, folder ataupun nak search presentation semua dia ada kategori kat sini cikgu boleh search ataupun ha, ataupun lagi boleh pergi pada advanced search ha dekat sini contohnya cikgu tak ingat file apa tapi cikgu tahu tu file dalam bentuk image kemudian cikgu rasa owner dia cikgu ha so cikgu own by me so anywhere Lepas tu search je. Nanti dia akan buka lah kan. Dia akan buka apa-apa yang berkaitan lah. Ha, itu contoh. Okey, selain daripada search dekat sini, dekat bahagian atas ni, cikgu boleh juga search uh, within folder. Okey, within folder. Maksudnya, contohnya kan saya search dekat sini, Arabic Learning Kit ni, saya klik kanan, dia ada search within folder. Nama folder tu lah. So, search, klik. So, dia akan cari apa yang dalam lebih kurang dengan folder ni. Ah, ha, tu dia memudahkan untuk pencarian kita lah. Okey, memudahkan pencarian. Okay itu untuk search. Ada lagi satu pasal search ni iaitu kalau kita uh, cari dekat kita buka Google dekat search bar ni kan cikgu juga boleh terus type contohnya dia akan keluar macam ni uh, saya tak ingat saya buat kat sini ke tak. Sekejap eh. Saya try dulu. Ah betul. Nampak tak dekat atas ni? Saya type drive dia akan keluar search Google Drive so saya tak saya nak cari dah, bahan dalam Google Drive saya tau. Contohnya saya cari Arabic learning kit saya enter dia akan buka yang saya cari tadi adalah saya search dalam Google Drive. Saya tak buka kat Google Drive. Jadi saya tutup Google Drive kan. Ah ha, saya tutup Google Drive, saya tutup dan saya nak cari daripada de muka depan ni terus. So saya boleh cari kat sini. Saya klik je, saya taip je drive dan tekan tab. Ah ha, dan kemudian cari saja apa-apa dalam drive Contohnya Excel saya cari kan. So dia akan keluar apa-apa yang berkaitan dengan apa yang saya carilah. Ah ha, dan nak buat macam tu dia perlu setting sikit. Ah ha, saya ajarkan macam mana. Setting dia adalah cikgu pergi kepada pada bahagian setting kat sini ni dekat Google Drive cikgu, klik setting. Kemudian setting lagi. Dekat sini cikgu pergi kepada oh sorry bukan salah. Minta maaf. Okey cikgu pergi kepada browser setting ni. Yang dekat atas ni titik tiga. Bawah pangkah tu titik tiga kan? Okey kat sini pergi pada setting. Haa ada setting dekat Google. Kemudian set, pergi kepada search engine. Okey search engine dan manage search engine. Okey kemudian klik kepada add. Ha, dekat sini cikgu tambahlah drive. Dekat atas ni tulislah Google Drive. Keyword dia tulis drive. Kan keyword dia kalau nak pendekkan lagi pendekkanlah. D je saja kan takut tapi takut confuse. Dan URL ni cikgu ambil URL setting. ah ha, yang ni yang depan ni. Okay, nanti saya sharekan dekat komen. Uh, okay. Kemudian paste. Uh, dan letakkan uh, peratus S. Okay, yang ni kan. Okay, dan add. Okay, so bila cikgu tutup. Okay. So bila, dan benda tu boleh buat dekat YouTube untuk apa-apa lain. Yang lain. Ha, cara yang sama. So bila cikgu type keyword drive, tekan tab. So dia akan keluarlah search Google Drive. Macam tu. Okay. Nanti saya sharekan link tu dekat komen. Okay. Itu untuk search. Okay. Sekarang kita pergi kepada share. Macam mana nak share folder. Okay. Saya so, rasa macam kalau apa macam laju-laju. <laughs> okay. Macam mana kita nak share sesuatu folder kita hanya klik kepada yang yang biasanya kita buat adalah contohnya saya nak share kepada ah, climate quiz ni saya nak share. So klik kanan dan klik share. Okay share. Ataupun kalau nak shortcut, senang saja. Ha shortcut saja kan. Klik kepada dokumen ni. Kemudian dekat kita punya keyboard ni klik period, period. ataupun enter apa titik-titik. Ha titik. So dia akan terus buka yang macam ni. Okey. So kalau cikgu nak share kepada orang yang tertentu, kawan cikgu yang tertentu, masukkan dia punya email. Masukkan email kat sini lah email dia. Okay dan kalau cikgu memang nak bagi kat dia je Automatik dekat bawah ni dia akan keluar restricted Only people at can open this link Maksudnya orang yang cikgu share dekat atas ni je yang boleh buka Contohnya saya share dengan akaun Gmail saya Dekat sini notify people ni maksudnya cikgu nak knock-knock uh, dia supaya nak menyedarkan dia bahawa kita ada hantar something kat dia kan. Dan boleh tulis message kat sini optional. Dan kita boleh setting dia sebagai editor ataupun uh, bukan editor ataupun viewer ataupun commenter lah. Okay. Contoh kat sini kan. Ha, ah, saya share. Cuma yang ni tak boleh nak Okay, tak boleh nak tukar sebab dia memang editor je Contohnya saya ambil yang ni lah Evident untuk curriculum ni Okey, ha, dekat sini saya masukkan And then dekat editor ni dia ada tiga Satu viewer, commenter, editor Editor maksudnya dia boleh edit segala-gala dokumen kita tu Yang dalam tu dia boleh edit Kalau commenter dia um, dia akan bagi cadangan So dia takkan, maksudnya uh, dia dia tulis sebagai suggestion saja. Dia akan keluar kat situ sebagai suggestion Dan viewer pula dia hanya boleh baca saja. Dia tak boleh edit Okay itu untuk kalau macam nak share kepada orang tertentu lah. Okey macam mana pula kalau nak share secara umum. Macam contohnya saya nak bagi benda ni dekat semua orang kan. Ha, jadi takkan nak masukkan email semua orang kan. So boleh copy link kat sini. Tapi sebelum kita copy link kat sini, kita tukar dulu yang ni. Change link ni. So klik dekat sini dan Ah, ha, Yang ini dia akan ikut kepada kita punya domain Kalau kita pakai account eddate Dia akan keluar kat sini eddate.edu Kalau kita pakai um, Uh, MOE dia akan keluar kat sini untuk uh, restricted to ministry education only. So kalau cikgu tahu uh, sasaran cikgu yang nak bagi dokumen tu kepada ramai-ramai pengguna email pelbagai-pelbagai uh, eh, dokumen, dokumen pelbagai email cikgu buatlah anyone with the link supaya semua orang boleh buka tanpa perlu request. Eh nak buka ni ah, tak payah kan. So anyone with the link so dia boleh buka walaupun dia guna email mana sekalipun. Okey. Dan dekat sini pun ada setting yang sama macam atas tadi. Nak viewer boleh, komentar boleh, editor boleh. Kalau cikgu rasa dokumen ini hanya diberi untuk baca sahaja, so letaklah viewer. Jangan kita serahkan dokumen kita sebagai aa, dalam mode editor kalau kita tak nak orang ubah kita punya dokumen. Contohnya cikgu bagi satu file nak share kepada satu sekolah, nanti satu nanti orang dokumen tu akan berubah ikut orang ubah. Ha, jadi dia akan kekal ikut orang ubahlah. Jadi tak naklah macam tu kan. So klik pada viewer kemudian copy link ini dan boleh sebarkan terus. Itu untuk share. Okay. Alright. Okay. Baik-baik. Memang terbaik. ha Banyak <laughs> komen dekat sini memang mereka rasa uh, teruk je sebab dapat ilmu baru. Ingatkan mereka ingat ini fokus untuk matematik tapi ada juga tambahan berkenaan dengan uh, Google Drive dan Portal Deliverance. Jadi kami rasa uh, uh, sekalipun sahaja untuk yang Uh, Siri satu kan? Eh? Siri si satu lah uh, tadi. Nanti akan ada <tuh> isi lagi ni. Okay? Okay, baik, sekarang kita nak mempersilakanlah kepada Encik Lu uh, guru Matematik. Uh, guru Matematik SK Semangat, Kota Tinggi. Untuk uh, berkongsi kepada kita penggunaan Google Classroom khusus untuk subjek matematik. Ah, uh, kita silakan. Okey, uh, suara ya. Jangan lupa suara ni suara tu mute tu. Mute, mute. Unmute kan? Sorry. Okey. Okay. Uh, baik. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, pertama sekali, terima kasih saya ucapkan kepada Ustaz Huzarudin uh, selaku moderator pada petang ni. Baik, saya akan teruskan lagi dengan agenda utama kita pada hari ini iaitu Bagaimana cara kita nak gunakan Google Classroom dalam Pengajaran kita terutamanya dalam mata pelajaran matematik lah Kalau saya lihat tadi ada antaranya guru matematik sekolah, sekolah menengah juga Jadi saya dengan masa yang terhad ni saya cuba untuk sampaikan dalam ikut mana-mana uh, yang penting lah kalau ikut kat sini saya ada tiga objektif yang saya nak sampaikan hari ini. Yang pertama uh, saya nak uh, terangkan macam mana kita nak create kelas. Okay untuk menggunakan Google Classroom kita perlulah <coughs> createkan kelas kemudian kita nak invite murid-murid kita dan yang paling utama sekali macam mana kita nak uh, apa tu nak masukkan assignment ataupun tugasan dalam Google Classroom kita. Okey baik. Okey pertama sekali uh, tadi Cikgu Asia dah terangkan tentang uh, portal lima. eh. Jadi kalau kat sini saya akan buka pada Google. Okey untuk memudahkan guru-guru uh, saya nak tunjukkan bagaimana kita nak settingkan Uh, Google kita ni menjadi profil delima. Okey, cara dia kita buka Google, kemudian kita pergi kepada sebelah kanan, ada gambar. Okey, cikgu tekan add. Okey, di sini kita namakanlah supaya next time kita nak guna portal delima ni uh, dah senang. Kita terus tekan shortcut je pada desktop kita. Kita typekan, uh, contoh kita namakanlah delima delima KPM. Kita tekan add. Okay, kemudian kita tunggu sekejap. Okay, kat bawah ni, bawah get started, kita ambil terus kepada sign in. Okay, lepas tu. Okay, kita masukkan lah ID 5 uh, KPM kita. Kita tekan next. Kemudian masukkan password kita. Okey. Silap pula. Okey, baik. Kita tunggu sekejap. Okey, kemudian kita tunggu sampai ada perkataan link data. Okey, kita klik pada link data. Okey, kita ambil yes I am in. Okey, kalau dah sampai sini ni, maksudnya cikgu dah siap untuk setkan profil cikgu. Okey, cikgu boleh tutup. Okey, tutup lagi sekali. Okey, sekarang cikgu tengok dekat desktop cikgu. Dekat desktop ni, aa, tadi dia Google Chrome biasa kan, sekarang dia dah ada nama kita aa, Jadi kalau cikgu nak masuk kepada Google Classroom, cikgu terus tekan kat sini Okay Cikgu boleh tengok Bila kita dah setkan, dia terus automatik bawa kita kepada site D5 tadi aa, Jadi kita pergi kepada bawah guru Okay Aa, kita nak cari Google Classroom kan? Ha, dia berada pada aa, butang nombor tiga. Okey, kemudian tekan Google Classroom. Okey, klik untuk mula. <coughs> Okey, jadi kat sinilah ha, paparan Google Classroom kita. Ha, ni ikut kelas yang aa, kita dah gunakan lah. Ini ni antara kelas-kelas di sekolah yang saya gunakan untuk Google Classroom. Okey. Uh, mungkin cikgu-cikgu saya rasa ramai dah diberikan uh, cara macam mana nak masukkan Google Classroom. Okey, saya ada createkan satu uh, satu kelas untuk bengkel kita pada petang ni iaitu bengkel Google Classroom matematik. Okey, saya akan mulakan dengan ah uh, objektif kita yang pertama hari ni kita nak buat kelas. Okey, macam mana nak buat kelas tu? Ini kelas yang dah siap. Okey, untuk buat kelas baru, kita pergi balik kepada ini saya pangkah dulu. Cikgu pergi balik kepada Google tadi, Google Classroom. Okay, ni kira main menu dia lah Google Classroom. Okay, cara dia, cikgu pergi kepada sebelah kanan atas, ada butang, ada butang tambah. Cikgu tekan, kemudian dia ada dua aa, pilihan, nak join ke nak create. Okay, kalau macam cikgu-cikgu, saya rasa dah diberi kod kelas kan ataupun link, so cikgu akan tekan join. Tapi petang ni kita nak bina kelas, so kita tekan kepada create kelas. Okey kita namakan kelas kita, ha, ni wajib namakan. Okey untuk kelas dicadangkan cikgu mulakan dengan nama subjek. So matematik, ha, letaklah nama kelas cikgu, tahun, contoh 4, uh, 4.5. Okey subjeknya matematik. Okey tekan create. Okay, kita tunggu sekejap. Okey kita tunggu. Ha, ni kadang dia ikut pada internet kita lah ha, Kita dah ada kelas kita yang kita nak banner Kelas ni akan dibanner secara automatik Dia punya uh, header ni Banner dia ni dah automatik Tapi kalau cikgu rasa tak suka dengan gambar yang diberi Cikgu boleh pilih kat sini lah Select team ha, Tukarkan Cikgu nak apa Contoh kita mengajar mat Kita nak gambar-gambar yang ada Nombor dan sebagainya Cikgu boleh cari kat sini Okay Baik dalam kelas kita Dia akan tunjukkan kelas kod. Ha, kalau cikgu tengok kat sini ada kelas kod cikgu boleh tekan pada uh, segi empat ni, display nanti dia akan tunjukkan apakah kelas kod yang kita kena beri kepada murid yang kita nak minta dia join tu. Jadi cara paling mudah kita nak uh, apa invite murid pertama ni kita klik je terus, Kon, uh, copy invite link. Okay selepas so kita copy kita hantarlah uh, biasanya cikgu kena whatsapp kan ataupun telegram cikgu share lah kat situ Aa, nanti murid akan join Ataupun kita tengok dekat people ni Okay dekat people ni aa, Tapi tadi sebab saya baru buat kan Jadi teacher saya Teacher ni sebenarnya kita boleh tambah Kawan-kawan kita yang aa, lain Untuk mengajar subjek yang sama dengan kita aa, Kalau tak silap saya sehingga 20 orang guru Kemudian student dia ada perkataan invite Cikgu klik Dan cikgu boleh juga copy invite link ni Okey, kopi dah sama macam tadi, kita hantarlah ke grup WhatsApp ataupun Telegram. Dan cara yang ketiga secara manual. Okey, kalau cikgu ada masa dan nak lebih mudah, cikgu invite lah student cikgu satu persatu. Ha cara dia, cikgu dapatkan dia punya ID yang mula dengan M tadi contoh Ha, ni contohlah kalau cikgu type M berapa? Cikgu dah ada contoh cikgu ada 20 orang murid Cikgu dapatkan dia punya ID ID ni kalau kita type sikit pun dia dah boleh keluar ha, Menunjukkan tu ID yang betul lah Kita type dan kita klik sini kita tekan invite Jadi ha, beza dia kalau cikgu terus invite menggunakan ha, ID murid Nanti murid tinggal tekan accept je ha, Dia tak perlulah masukkan kod-kod macam tadi Okay baik kita dah selesai kepada dua Uh, perkara yang penting tadi pertama kita nak create kelas Dan yang kedua kita nak invite murid Okay saya tutup balik saya pergi semula kepada kelas kita Saya buat contoh lah sebab kelas ni dah ada murid uh, Ni kelas uh, untuk kita pada petang ni uh, ni dia uh, Saya namakan sebagai bengkel Google Classroom Matematik uh, Tadi cikgu dah join kan uh, Kat sini saya pun nak tengoklah muridnya ada uh, dah ramai ada lebih kurang 53 orang uh, murid ni semua guru-guru matematik lah dalam daerah kota tinggi. Ha, uh, kalau macam ni kita dah ada kelas, dah ada murid. Uh, jadi kita bolehlah mulakan uh, pengajaran kita dalam Google Classroom. Okay, kita pergi kepada menu utama. Kalau atas ni dia ada empat tab. Tab stream, tab classwork, tab people dengan tab grades. Okay, stream ni maksudnya apa-apa saja apa, -apa, sahaja, uh, apa? Yang cikgu post, murid post, nah, contoh ada murid post kan Dia akan masuk pada paparan menu utama ni Dia macam wall lah kalau kat FB tu Okay, so kita nak pergi kepada menu yang sangat penting Iaitu classwork Kalau kita nak menggunakan Google Classroom Yang penting ialah classwork Okay, kat sini saya dah buat ada topik dan ada Assignment-assignment uh, yang uh, saya dah masukkan Okay, saya akan mula tunjuk balik contoh yang tadi tu Okay sorry ha, saya boleh pergi kat sini sebenarnya Saya pergi dekat Kalau kita ada banyak kelas ha, Cikgu pergi je dekat uh, apa ni Yang garis tiga ni main menu ha, So kita boleh review balik apa-apa kelas yang kita nak buat ha, Macam tadi saya buat matematik tahun 4 Arif ha, Ini kelas kosong Macam kelas ni tadi Kelas yang bengkel petang ni Dia dah diisi kan ha, Mungkin ada cikgu yang uh, masih tak tahu lagi Macam mana kita nak uh, lengkapkan uh, isi-isi dalam dia tu So ni mula dengan kelas yang kosong, kita mula dengan kelas work. Okey. Pertama sekali kita tekan create. Okey, saya nak bagi cadanganlah kepada guru-guru, kalau kita nak uh, apa tu, kelas kita ni lebih tersusun, lebih nampak cantik kan? Saya cadangkan cikgu first cikgu buat topik dulu. Ha, kalau saya, saya suka topik dulu. Ha, macam matematik contoh ada lebih kurang 12 atau 13 topik, kita buatlah dulu topik dia. Kita sediakan tapak dulu contoh. Pertama, topik nombor bulat. Okey, kita tekan add. Okey, saya tunjuk dua tiga contoh eh. Kedua, saya nak buat topik uh, tambah. Ha, ini ni bergantung pada cikgu lah. Cikgu nak buat macam mana. Okey, ketiga, kita nak buat topik tolak. Okay, bila cikgu uh, buat topik, uh, cikgu akan nampak kat tepi ni dia dah ada uh, senarai topik yang kita buat. Kita dah sediakan tapaknya dulu. Okay, ada orang dia macam nak topik tu, biasa kalau turutan dia, uh, first nombor kan? Uh, kedua tambah, ketiga tolak. Tapi kalau dekatnya Google Classroom ni, dia punya keutamaan topik yang awal kita buat dia akan jatuh kat bawah. Topik yang uh, latest dia akan duduk atas. Uh, cikgu boleh susun sebenarnya kat sini. Cikgu boleh tarik ni. Sama ada cikgu klik tiga traffic light ni tekan move up ataupun kita tekan dan tolak naik ke atas. Uh, tak jadi. Okey tekan tolak naik atas. Kedua kita nak tambah dan sebagainya. Uh, so dia akan automatic lah tersusun uh, kalau nak cantik lah. Okey kita dah ada tapak. Sekarang macam mana kita nak uh, kita nak gunakan. Okey dia punya apa ibu dia kat sini dekat krip. Ah ha. bila cikgu tekan krip, cikgu akan nampak lima lima perkara kat sini. Lima perkara yang apa yang kita boleh gunakan untuk masukkan dalam Google Classroom kita. Okey, yang pertama ialah assignment. Ini ialah menu yang paling famous lah. Memang banyak apa-apa semua kita tekan assignment. Kedua, kita ada menu quiz assignment. Okay, apa beza dia antara assignment dengan quiz assignment? Okay, assignment ni apa-apa uh, saja tugasan. Contoh, uh, paling famous kalau kita bagi tugasan, kita suka bagi soalan dalam bentuk Google Form, uh, soalan kuisis, uh, kemudian mungkin kita nak buat soalan dalam bentuk Google Docs dan sebagainya, semua kita masukkan bawah assignment. Okay, kalau quiz assignment pula, dia khusus kepada soalan dalam bentuk Google Form. Ah ha, memang untuk Google Form sahaja kita masukkan quiz assignment. So kalau cikgu ada tugasan bentuk uh, uh, Google Form, cikgu boleh pilih nak letak assignment boleh, nak letak quiz assignment boleh. Ah ha, dia tak ada masalah. Okey, ketiga, kita tengok kepada question. Question ni uh, apa dia contohnya, kita post soalan kepada murid. Kita post dan mungkin kita nak murid berbincang tentang Uh, soalan tersebut uh, dia jadi macam satu topik cikgu bagi uh, Nanti bawah tu respon-respon murid lah Okey, dan keempat kita ada material. Apa dia material? Material ni maksudnya bahan. Mungkin cikgu aa, sebelum ni mungkin cikgu biasa gunakan apa? Kita hantar link YouTube kan dalam dalam kelas. Ha, biasa mungkin cikgu guna Telegram ataupun cikgu gunakan WhatsApp. Okey, so apa kata selepas ni, kalau cikgu nak, cikgu punya apa tu, aktiviti pengajaran cikgu lebih tersusun, cikgu post pada ruangan material. Ha, sebab kalau WhatsApp tu kadang-kadang orang scroll, scroll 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 dah hilang kan tapi kalau kita post dalam Google Classroom dia akan terkumpul dekat sini class drive folder. So cikgu tak perlu risau apa-apa saja yang cikgu dah ajar nak jadikan bukti ah ha, bukalah dalam uh, folder tadi cikgu masih ada terangkan tentang Google Drive semuanya duduk dalam tu. Okay dan yang kelima kita ada uh, button reuse post Apa maknanya reuse post? Reuse post ni ialah kita gunakan semula post-post kita yang dah lama Saya tunjuk contoh eh Kalau cikgu dah ada banyak kelas uh, Ni contoh katalah saya gunakan kelas Kelas uh, bengkel Google Classroom ni Katalah saya, uh, tahun lepas saya mengajar matematik tahun 4 Tahun ni pun saya mengajar matematik tahun 4, topik yang sama So saya boleh jimatkan masa saya, contoh saya pergi kat classwork uh, Saya nak reuse post je Saya tak nak cipta uh, material yang baru So kat sini, kita boleh pilih Kita nak dari kelas mana tu uh, Contohlah, kelas-kelas saya yang saya dah buat, contohlah Saya ambil uh, bahan tu katalah, eh, daripada kelas hmm, ni lah contoh lah tahun lima ni Okay, saya nak ambil tajuk yang lama saya dah pernah beri dulu ha, So saya masukkan lah, ha, masa tu mungkin saya dah ajar bijak sifir contoh saya ambil Masa tahun 2020 ni saya dah pernah buat untuk murid saya, saya pilih, pilih. saya reuse ha, Saya reuse Okey, Bila kita reuse, keluar sebiji macam apa yang kita dah pernah bagi sebelum ni Cuma kita perlu edit je lah ha, Kalau dulu mungkin saya buat tarikh 2020 Saya perlu edit, ha, kemudian saya nak adjust kat sini dan sebagainya Dan saya boleh terus assign pada murid saya Ha, jadi ha, nampak kan kalau kita gunakan ha, button reuse ni sangat membantu. Ha, macam contoh tahun ni cikgu wujudkan kelas kemudian cikgu masuklah bahan. Ha, macam sebab tu saya kata kita buatkan topik. Bila kita buat topik kita boleh masuklah senarai apa bahan-bahan yang kita nak guna nanti tahun depan kita ajar reuse balik. Ha, so kita dah jimat masa ha, Biasanya kadang kita tak sempat masa kan Kita tiba-tiba urgent kita kena mesyuarat contoh ha, Jadi kita gunakan saja bahan dalam Google Classroom Yang kita dah bina Dan kita boleh beri pada anak murid kita Okay Baik untuk uh, create class eh, Sorry create assignment ni Saya tak dapatlah nak terangkan secara detail Sebab uh, masa kita tak cukup Cuma saya akan ambil beberapa contoh yang penting lah Okay macam mana cara kita nak create assignment. Okey. Tadi kita dah buatkan tapak. Okey, selepas kita buat tapak, kita nak masukkanlah assignment. Contoh yang pertama kita nak buat assignment. Okey, kita buatkan tajuk. Ha, tajuk ni wajiblah. Katalah assignment kita hari ni ialah latihan ha, latihan tambah. Latihan tambah. Arahan ni kalau cikgu nak tulis boleh, tak nak tulis pun tak apa. Tapi biasanya ha, kita buat arahan standard lah. Jawab semua Uh, semua soalan. Okey, kemudian cikgu tengok kat bawah ni dia ada add. Okey, saya tekan pada add, cikgu akan nampak ada empat button kat sini iaitu Google Drive, link, file dan YouTube. Okey, kita tengok apa dia Google Drive ni. Okey, bila cikgu uh, tekan saja pada Google Drive, maknanya cikgu boleh ambil apa saja bahan yang ada dalam Google Drive cikgu. Ha, contoh mungkin cikgu dah buat kuis, cikgu dah buat soalan dalam bentuk Google Form dan sebagainya Kita boleh cari balik mana soalan yang kita dah buat tadi ha, Kemudian kita pilih lah apa bahan yang kita nak Contoh saya pergi kepada My Drive ha, Dan saya pilih ha, Contoh kat sini saya ada buat uh, Contohlah saya ada buat soalan Google Form Ha, di Kita biasa ni kalau paling mudah kita nak beri soalan dalam bentuk Google Form lah kan Kita bagi kuis So saya pilih kepada soalan yang saya dah buat ni Saya klik kat sini Dan saya masukkan lah kat sini ha, Bila kita ambil soalan berbentuk kuis ha, Biasanya cikgu akan nampak kat bawah ni ada grade importing Automatic ha, Nanti saya akan terangkan macam mana dia punya fungsi dia tu Okay dan kalau kita dah pilih tu kita boleh tekan assign lah. Ataupun mungkin kita nak add lagi. Kita nak ambil Google Drive tapi kali ni soalan dalam bentuk dalam bentuk uh, tadi Google Drive eh tadi Google Form kan? Uh, saya mungkin ada type soalan dalam Google Doc. So saya pilih je lah. Saya pilih uh, dan saya masukkan. Okey, untuk soalan dalam bentuk Google Docs, Google Sheet, Google Slide, kat sini cikgu akan diberi ada drop down button Ha, dia ada tiga pilihan Bila kita masukkan saja attachment file Dia akan tanya kita nak student view sahaja Atau kita nak minta murid edit Atau kita nak berikan uh, make a copy for each student Maksudnya kita nak beri kalau murid 30, 30, 30 dapat ha, Dia macam photo state lah ha, Biasanya kalau kita beri soalan dalam bentuk attachment macam ni Kita akan pilih setting kepada make a copy for each student ha, So kita akan masukkan ha, Jadi tadi yang pertama latihan tambah kita masukkan dalam bentuk Google Form, dalam dalam bentuk Google uh, Docs. Okey. Saya pangkah balik. Okey. Itu kalau bahan dari Google Drive yang memang dah siap cikgu buat. Okey. Yang kedua, kita boleh beri soalan dalam bentuk link. Ha, link ni kadang-kadang cikgu apa? masuk grup Telegram, masuk grup Facebook, cikgu jumpa link kan orang share. Ha, so, cikgu copy je lah link. Contoh kita ada satu link soalan, kata, ah uh, katalah dalam dalam apa kita punya uh, kita jumpa dalam kita punya kelas. Uh, contohlah mana-mana. Okey, jadi cikgu pastekanlah contohlah ah uh, inilah link soalan kita kita dapat kan. Uh, biasa kan cikgu paste dekat apa tu dalam WhatsApp je kan. Uh, boleh juga murid dapat jawab tetapi kalau kita masuk dalam ni uh, dia lebih organise lah tersusun dan bahannya tak hilang. So kita paste lah link dekat sini dan kita addkan linknya. Ha, kita masukkan. Okay. Ha, maksudnya kalau cikgu post ni dah dapatlah latihan murid dah boleh jawab. Ha, link ni ha, banyak eh. Biasa kita guna link Google Form, link quizzes, link uh, live worksheet, link Wordwall dan sebagainya. Cikgu boleh masukkan. Okay, kita pergi ke tiga. File. Apa dia file? Ha, file ni ialah bahan-bahan yang terdapat dalam kita punya komputer. Kita uploadkan, kita tekan browse ah ha, cikgu boleh pilih lah contohnya dalam uh, dokumen saya contoh saya ada uh, fail contohlah nombor perdana saya buat uh, jadi saya nak masukkan dalam ni ah uh, uh, tadi cikgu saya dah tunjukkan kan macam mana cara kita nak setting kalau dalam apa tu saya punya komputer uh, tadi bahan saya tu dalam bentuk uh, word so bila saya masuk dalam ni uh, dia bertukar jadi odt Ha, tapi saya rasa tak ada masalah boleh buka. Ha, kalau cikgu nak convert tadi, cikgu boleh convert lah. Macam cikgu Asia tunjuk tadi, kita pergi kepada setting dan kita klik pada ruangan convert yang daripada office kepada kita punya aa, apa tu? Google Docs lah. Eh sorry, kepada Google Drive. Ha. Okay, baik. Kita pangkahkan. Ha, itu contoh bahan dari file. Ataupun mungkin kita ada soalan dalam bentuk PDF. Ha, contoh soalan saya ni, latihan nombor perdana dalam bentuk PDF Jadi saya terambil lah, ha, jangan lupa ya cikgu Lepas cikgu masuk, sentiasa kena tengok setting kat sini Kalau cikgu tulis student can view file, dia hanya boleh tengok Dan dia tak boleh buat apa-apa pada lampiran yang cikgu beri So yang sesuai ialah make a copy for each student Okay, so last kali kita tengok kita ada YouTube Kadang-kadang ha, mungkin kita ada soalan dalam bentuk YouTube Uh, soalan tu cikgu uh, rakam kemudian cikgu masuk dalam YouTube dan sebagainya ataupun cikgu ada video YouTube yang sesuai, cikgu boleh klik dan masukkan. Bila cikgu tekan YouTube, uh, kita boleh search kat sini contoh kita nak apa kita nak tajuk tambah kita uh, searchlah tak payah kita nak buka uh, tab baru tak perlu so kita cari mana yang kita rasa sesuai kita boleh klik dan kita boleh tekan add uh, kemudian kita dah boleh terus assign pada murid kita. Okey, baik itu contoh assignment yang kita boleh buat menggunakan bahan-bahan menggunakan bahan dari Google Drive, link file ataupun YouTube. Ataupun satu lagi, aa, tadi yang saya tunjuk tu kebanyakan bahan yang dah siap. Okey, sekarang kita tengok kalau bahan yang belum siap. Kita boleh ada apa-apa bahan Google Drive kita masih kosong. So kita pergi kepada menu create. Kita pergi kepada menu create. Okey, cikgu boleh create kat sini, cikgu nak apa? Docs, slide, sheet dan sebagainya Okey, saya tunjuk dua kat sini hari ni iaitu docs Okey, cikgu tekan create Nanti otomatik cikgu akan dibawa terus kepada paparan docs tu So, kat sini aa, kita typekan lah nama file kita Mula-mula sekali kita type latihan pecahan contohnya Okey, uh, disebabkan biasanya matematik ni dia ada simbol-simbol kan yang kita nak gunakan. Hari ni cik, saya nak share sikit lah tips. Uh, saya harap sempat lah ni dah tiga setengah. Uh, saya cuba uh, saya cuba buat semampu yang boleh. Uh, latihan pecahan, saya nak share macam mana cara kita nak typekan simbol-simbol uh, yang ada dalam matematik. Okey, dalam Google Docs ni sebenarnya ada insert equation. Uh, tapi dia macam tak berapa banyak lah. Ha, mungkin ada orang pun dia dah try buat tapi mungkin tak jadi kan Okay kalau kita nak gunakan equation ni First kali kita kena besarkan dulu tulisan dia Eh besarkan dia punya size Biasanya dia mesti 30 ke atas baru dia nampak jelas Okay saya buat uh, 36 lah saya ambil ni 36 hmm, Tak jadi pulak Okay saya besarkan kepada 36 36 Okey, lepas tu cikgu pergi kepada insert tadi. Oh sorry, saya dah keluarkan insert equation tadi. Dia akan keluar kat sini. Dia akan keluar kat sini. So kita ambil, kalau pecahan dia duduk dekat sini. Maths operation. So kita tekan drop down button ni. A per B ni ialah simbol untuk pecahan. Kalau sekolah rendah, kita tak banyak simbol kita guna. Kalau sekolah menengah, mungkin banyaklah. Ha, sama juga cara dia. Contoh cikgu nak type 1 per 2. Nak ke bawah, cikgu tekan enter je 2. Okey, klik sebelah. Tambah Kemudian kita nak masukkan lagi Dia dah gelap kan? Okay, kan balik pada new equation Klik sini ha, Contoh 3 per 4 Sama dengan ha, Jadilah soalan kita Okay, saya nak tunjukkan satu lagi Tapi dia menggunakan extension uh, Google um, Extension Google lah Di mana cikgu boleh cari dalam webstore Okay, kat mana webstore tu? Okay, cikgu boleh tengok webstore tu dekat sini Atas ni Dia ada apps Kemudian dia ada web store. Dalam ni ada banyak extension yang kita boleh uh, jumpa dalam uh, dalam Chrome lah. Okey, nama dia punya apps tu ialah Equatio. Ejaan dia E Q U E Q U A T I O. Ha, tapi cikgu dah kalau cikgu tekan Equatio, dia ada banyak kat sini. Cikgu ambil yang ni. Atau pun cikgu terus tekan enter. Ah nanti dia akan keluar ni. Cikgu ambil yang ni Equ equation math math math, math digital. Okey cikgu klik. Okey macam ni dia keluar perkataan remove sebab sebenarnya saya dah ada dah install. So saya buang dulu eh. Saya tunjukkan balik. Okey bila cikgu uh, tekan dia akan ada perkataan add to chrome. So kita tekan add to chrome kemudian add extension. Kita tambah. Okey kita tunggu sekejap dia tengah checking. Okey. Okey, ha, sampai dia keluar macam ni dia dah bagi tahu uh, maksudnya dah masuk dalam kita punya Chrome. So kita boleh pangkah. Kita boleh pangkah ni. Okey, kita balik semula kat sini. Okey, saya refresh semula. Okey, kat mana kita nak cari tadi? Kita dah kita macam dah install uh, kita punya extension tu kan. Okey, saya semula eh. Saya tekan create. Saya tekan oh, ni dia ada dalam. Ni tadi saya tak siap lagi. Ha kat sini tadi saya tekan edit semula Okey uh, Mana bahan saya tadi Dia ada dalam Google Classroom Sekejap saya buka pada Google uh, Drive saya Haa uh, ni tadi Kita tak siap lagi kan okay, Saya buka balik Okey kat mana cikgu nak ambil menu tu tadi Ah okey. Kita katalah kita nak buat soalan lain yang berkaitan dengan pecahan. Okey, kita tengok dekat ni. Dekat tepi profil kita ni cikgu klik. Ah ni dia dah ada kat sini. Equal equation made digitally dah ada kita klik. Maksudnya kita dah aktifkan. Lepas cikgu aktifkan, ah ni boleh cikgu boleh tekan sign in boleh, tak nak tekan pun tak apa. Okey cikgu tekan sign in. Ah saya nak pangkah ajalah. Saya pangkah kita okay, pergi balik kat sini, cikgu pergi ke bawah. Okey sekejap semula eh. Ah okey. Dia dah jadi. Cikgu pergi ke bawah. Tadi masa kita buka dia kosong kan. Bila cikgu pergi ke bawah, cikgu dah nampak dah. Paparan tu akan duduk di bawah sini. Okey jadi macam mana kita nak gunakan? Contoh kita nak menaip uh, simbol-simbol matematik untuk soalan. Kita pergi kepada handwriting recognition. Ah gitulah lebih kurang bunyi dia. Okey, cikgu Uh, buat uh, bentuk handwriting. Okay, kalau cikgu ada uh, pen digit, uh, in digital dan sebagainya, cikgu boleh tulis lah. Kalau cikgu tak ada, cikgu gunakan mouse je. Cikgu type contoh dua, satu per dua. Tambah satu per empat. Uh, tambah saya tadi tak kena, dia tak terlepas. Okay, semula eh. Uh, ni tak, tak kemas kan dia punya bentuk ni. So mungkin masa saya tulis tadi dia tak jelas. Okey, kalau macam ni cikgu tekan clear balik. Okey, semula. Okey, 2, 1 per 2 tambah 1 per 4 sama dengan dia akan otomatik tukarkan kepada bentuk nombor. Cikgu boleh tengok kat tepi sini. Okey, bila cikgu nak masukkan, macam ni kita nak masuk kepada dokumen kita, kita tekan insert maths. Okey, lepas cikgu tekan insert maths, Ha, secara otomatik Aa, dia akan terus masuk dalam Kita punya soalan, jadi jadilah soalan Aa, Boleh Adjustkan lah, cikgu nak tarik ke tengah sikit ke ke mana, cikgu tekan ni lah Dekat setting bawah ni, tekan uh, Traffic light, Aa, cikgu adjust lah Aa, Cikgu nak kat mana, nak size Nak besarkan, nak apa, nak kat tengah Sikit, majin, nak move Fix position dan sebagainya Aa, Kita boleh alih Ha, setting tu ikutlah pada cikgu. Cikgu boleh explore lah selepas ni. Okay ni contoh katalah kita buat latihan dalam bentuk pecahan. So dah siap tadi kan? Dah siap kita tutup balik semua. Ha, kita masuk balik Google kita tadi. Ha, dah keluar daripada kelas. Okay sekejap tadi kita uh, kelas apa tadi? Matematik Pak Arif. Ini ha, soalan saya tadi, ha, sebab saya dah keluar se sebelum saya sempat uh, tekan pangkah Dia duduk dalam draft, cikgu buka balik, okay, kita tekan kepada edit okay, Kita tengok balik kepada kita punya soalan tadi, kita add semula Tadi kita tekan, kita create tapi uh, sebab tadi dia terganggu dengan kita punya extension tadi So kita masukkan je lah, tekan tadi dekat Google Drive So kita cari tadi mana latihan pecahan yang kita dah buat tadi. Ah ha, ni ada kat sini kan? Oh dia macam tak masuk yang saya buat tadi. Okey tak apa. Ha, so setting kat sini. Make copy for each student. Okey dan cikgu boleh tekan assign. Okey, dia sebenarnya cikgu assign, cikgu boleh lihatlah pada setting-setting tepi ni cikgu nak ubah ke tidak. Contoh markah adakah cikgu masih nak 100? Kalau nak teruskan je, kalau tak nak grade tekan sini. Kemudian kita boleh tentukan due date dia bila kita nak bagi due date. Okey, seterusnya kita boleh masukkan dalam topik. Ah contoh tadi kita dah buat satu latihan tambah, kita nak masuk dalam topik tambah. So kita masuk dan kita tekan assign dan kita confirmkan balik assign kita tadi. Okey so kita tunggu sekejap. Okey, kita boleh nampak dekat kita punya paparan. Ha ni bawah dekat tambah ni, tajuk tambah dia dah ada latihan. Okey, saya nak tunjukkan yang kedua, create lagi. Okey, tapi kali ni saya nak buat kuis. Saya nak tunjukkan lagi sekali yang pecahan tadi. Dia tak jadi yang pertama. Okey. Tajuk pecahan instruction ah, tak payahlah saya tak buat. So bila kita masuk kepada blank quiz, Otomatik kat sini blank quiz sudah ada, kita klik sahaja. Dia dah ada template kosong kat situ. Okey, kat sini tajuk dia pecahan. Ah, sebab saya rasa kalau nombor-nombor lain ni cikgu tak ada masalah nak nak type dan sebagainya. Okey, pecahan. Kat sini pun kita type pecahan. Okey, contohlah soalan kita yang pertama, kita nak soalan pecahan. Okey, cikgu tengok eh, bila cikgu dah letak extension tadi, automatik dekat tepi sini uh, equation tu dah ada kat tepi ni. So kita tinggal klik je insert maths. So dia akan ada kat bawah ni. Okey, kita buat sekali lagi. Okey, saya tekanlah sign in with Google ni. Okey, kita patah balik kepada sini. Okey, dekat bawah ni dah ada. Kita ambil kepada gambar pensel ni tadi. Kita buat handwriting kita. Okey, katalah kita nak buat soalan. Tiga, empat per tujuh. Okey, kemudian bila kita type tiga, empat per tujuh, automatik kat sebelah ni dia dah keluar simbol aa, nombor bercampur. So, kita tekan insert maths. Okay, kita tunggu sekejap. Okay, otomatik uh, nombor yang kita buat tadi dia dah jadi image. So, kita boleh letak soalannya lah. Tukarkan kepada pecahan tidak wajar. So, kita pilihlah option pilihan. Kita masukkanlah. Uh, option ni kalau jawapannya dalam bentuk pecahan juga, tekan lagi sekali ni bentuk ni. Ha, ni contohlah kita dah ada yang lama kita tekan tong sampah dulu kita clearkan kita buat simbol yang baru. Okey contohlah ha, contoh jawapannya 23 per 7. Ha, nanti dia keluar lah kat sebelah ni. Kita tekan insert maths. Okey itu option pilihan pertama kita boleh namakan sebagai A. Kemudian saya tambah lagi satu lah. B ha, kita masukkan lagi jawapan kedua ni contoh eh. Okay, contoh yang kedua kita clearkan dulu. Aa, kita masukkan mungkin jawapannya 20 per aa, 9. Okay. So, kita masukkan, kita tekan insert maths. Okay. Dah ada pilihan B dan kita letaklah answer key. Aa, apa answer dia? Contohlah konon-konon jawapannya A. Kita masukkan markah kita contoh 5 markah dan kita tekan done. Okey dah siap Kita tutup Kita tengok balik dekat uh, Kita punya assignment tadi uh, Cikgu jangan risau Cikgu dah buat Tapi dia masih perkataan blank quiz kan Cikgu biar saja. Cikgu tak perlu ubah apa-apa Nanti dia akan refresh sendiri Dan dia akan tukar ikut nama file yang betul So kita pergi dekat setting tepi ni Untuk assignment ni kita nak settingkan apa Kita nak markah Contoh tadi markah saya berapa tadi Dua kan nak Markah penuh dua Due date saya nak uh, minggu depan uh, Time pun boleh, pukul berapa cikgu nak setkan Kemudian topik Topik tu katalah, ini topik nombor bulat lah Contohnya, eh. uh, ni contoh sahaja Dan cikgu boleh uh, save uh, Kat sini sebenarnya ada tiga pilihan Sama ada kalau kita dah puas hati, kita tekanlah assign Kalau kita rasa uh, kita nak berjadual Contoh ini untuk minggu depan Kita tekan schedule dan kita pilih lah bila kita nak tarikh yang kita nak uh, assignment ni dipostkan. Dan kemudian uh, yang ketiga ialah save draft. Macam tadilah kita belum siap uh, buat tugasan tapi kita nak save dulu. So uh, tugasan tu tak akan terus dipost. Okay so saya teka assign. Lepas saya teka assign. Uh, dia dah ada dalam tajuk ni nampak. Uh, tajuk tu automatik dah jadi tajuk yang sebenar bukan lagi blank quiz. Okey. Uh, saya rasa untuk create assignment uh, sebab masih kita tak sempat kan jadi cikgu lepas ni bolehlah explore satu-satu uh, -satu. ha, cikgu tengok satu-satu biasanya kita banyak menggunakan assignment lah uh, dekat butang atas ni untuk kita beri kepada murid Okey, ada masa sikit saya nak tunjukkan hasil daripada cikgu jawab Ha, kita mungkin tertanya-tanya eh murid dah jawab ni. Macam mana bentuk dari sudut paparan guru yang guru akan nampak apabila guru assign tugasan kepada murid. Contoh eh dekat grup uh, Google Classroom Bengkel Matematik saya dah ada masukkan beberapa tugasan kalau cikgu tengok ni. Contoh kenal dan tulis nombor. Okey saya cuba buka kat sini. Saya pun tengoklah saya dah bagi kerja ada tak murid jawab? Aa, saya beri 56 orang, ada seorang murid dah jawab, aa, Azura Malik aa, Dia dah jawab soalan, so saya pun buka lah aa, yang Azura buat ni, saya tekan okay, Saya tekan kat sini, saya tengok Tugasan, aa, sebelum tu saya nak tengok, tugasan ni dalam bentuk Google Form Google Form ni senang sebab apa? Dia dah aa, auto, auto-correct kan Cikgu dah settingkan jawapan, cikgu dah settingkan markah So sistem akan terus detect jawapan betul atau salah So saya buka tugasan yang saya beri ni tadi. Oh sorry. Saya buka kepada tugasan yang dia hantar oleh murid. Ha, dan saya tengoklah. Ha, saya tengok dia punya markah. Ini dalam bentuk apa? Hmm. Bentuk docs eh? Bentuk docs ke? Ini bentuk Google Form. Okey. Tak apa, sorry. Kita tengok yang lain. Ha, saya rasa tu tadi ada teknikal sebab saya tukar soalan tu. Mula-mula saya bagi soalan lain lepas tu saya tukar soalan lain. Mungkin yang Cikgu Azura jawab tu soalan yang lama. Ah ha, dia kena refresh balik. Okey. Saya pergi kepada contohlah latihan tambah. Okey. Latihan tambah ni ha, bagus Cikgu Azura ni semua soalan saya dia jawab. Okey, latihan tambah ni saya beri dalam bentuk uh, bentuk ah Google uh, Google form eh. So saya tengok kat sini Azura dah hantar. Selepas Azura hantar, dia dah tunjukkan pada saya bukti dia siap. Uh, siap dia screenshot. Uh, dia sebenarnya kalau tugasan yang cikgu buat, laporan kita boleh dapat dalam Google Sheet kan? Uh, tapi ada juga murid kadang kadang kita ni uh, ambil soalan daripada orang. So kita tak boleh dapat laporan tu, kita boleh minta murid screenshot macam ni. Uh, so kita pun semak dah puas hati dah nampak, kita letaklah kat sini. Markah kita type 100. Okey saya pun bagilah komen secara private dengan dia Tahniah Azura Okey saya tekan post Nanti murid kita Azura ni dia akan terimalah notification dan Dia akan tahu yang saya dah menanda tugas dia Okey itu tugasan melalui Google uh, Form Okey saya tengok yang kedua Tugasan saya uh, Contoh Saya bagi soalan uh, ni, uh, Apa tu? Latihan tambah ini hmm, Google Form juga ke? Ha, ah, saya tak nak yang Google Form, saya nak bentuk lain. Contoh latihan tolak. Okey, latihan tolak. Okey, latihan tolak. Ah, latihan tolak ni saya bagi tugasan tu dalam bentuk image. Saya ambil image soalan dan saya minta murid untuk buat jalan kerja kat bawah ni. Tapi kalau soalan bentuk macam ni sebenarnya lebih mudah murid jawab dalam gunakan handphone dia lah Okay sekarang ni saya menandakan, menanda guna komputer kan So dia ada ni sikit lah kalau kita guna komputer saya tak ada menu untuk pensel tu Aa, kecuali kita ada sebenarnya extension lain Tapi nak cerita hari ni memang tak sempat So saya dah semak kerja Azura ni Saya tengok aa, kerjanya betul So saya nak komen Saya tak ada pencil So apa saya boleh buat Saya pergi dekat butang komen sini Saya klik aa, Dia kata highlight and area to comment So saya highlight ni jawapan dia ni aa, Betul so saya boleh buat komen je lah kat sini Rania Rania betul jawapan kamu. Okay, so saya pun postlah kat dia. Saya tekan komen. Kemudian saya boleh beri markah. Kat sini saya bagi 5 per 5. Kat sini pun kita ada dua tempat. Kita boleh tanya betul jawapan kamu. Nak tambah lagi komen kat sini boleh. Tapi sebab saya dah komen kat sini, saya tak nak buat lagi komen. Dan jangan lupa, bila cikgu menanda, dia ada perkataan return. Return ni maknanya pulangkan. Ah ha, seumpamannya so ginilah, cik ha, murid dah siap kerja, hantar pada cikgu. Tapi kalau buku tu masih ada pada cikgu macam mana murid nak dapat tahu markah dia kan? Ah so return ni seumpama kita ni secara fizikal memulangkan semula tugasan pada murid tadi. So saya klik return. Selepas saya klik return, Azura akan dapatlah tahu yang saya dah menanda kerja dia. Okey, setelah kita dah menanda, kita dah post soalan, cikgu boleh tengok balik, kita pergi balik semula kepada menu utama kita, kita tengok dekat grade. Aa, di sini akan terpapar segala tugasan yang cikgu dah semak Kat sini akan ada markah Contoh dalam ramai-ramai murid ni Azura dah buat So kat sini akan ada keluar jumlah markah yang saya dah buat lah Yang saya dah semak dan saya dah buat Contoh ni lah, kalau dia dah hitam macam ni maksudnya saya dah semak Okay ni, Aa, kenapa draft? Kita tengok balik Kenapa draft? Aa, tadi ni sebab saya tak tekan saya tak tekan return ni tadi maksudnya saya dah semak tapi saya tak return tak pulang balik pada dia so saya tekan return Selepas saya tekan return Okay bila cikgu dah tekan return dan cikgu tengok ha, dah tak ada kan ha, semua dah hitam Okay saya rasa uh, kita dah bincangkan daripada mula tadi mula kelas Uh, agak cepatlah. Mungkin uh, saya minta maaflah kalau cikgu rasa terlalu laju, sukar nak difahami. Okey, saya ulang balik tadi kita dah buat kepada create class, kemudian cara kita nak invite murid dalam kelas kita. Kemudian uh, saya dah tunjukkanlah seberingkas tentang bagaimana cara nak bina assignment mudah dan saya dah share kalau uh, cikgu nak gunakan simbol-simbol uh, dalam matematik gunakan extension tadi dan akhir sekali kita dah tengok secara ringkas macam mana kita nak uh, tandakan kerja murid kita nak beri komen dan juga kita berikan grade. Uh, saya rasa itu saja perkongsian yang uh, dapat saya terangkan untuk penggunaan Google Classroom terutamanya dalam uh, mata pelajaran uh, matematik pada hari ini uh, Saya serah semula lah kepada Ustaz Uzzah Okay baik uh. Okey boleh dengar eh? Boleh dengar Cikgu ya? Sueli? Ah, ya boleh dengar. Okey baik. Okey baik. Uh, Alhamdulillah syukur kita kehadirat Allah SWT kerana telah selesai perkongsian kenaan dengan Google Classroom bagi mata pelajaran matematik. Saya telah paste dekat uh, live chat uh, link pendaftaran peserta bagi bengkel Google Classroom matematik siri 1 dalam link tu ada google form boleh isikan bagi yang sekolah di Kota Tinggi boleh uh, pilih kod sekolah bagi yang bukan uh, di sekolah Kota Tinggi maknanya dia boleh tak dia tak perlu letak uh, tak perlu pilih kod sekolah just dia masukkan nama sekolah saja pada bahagian bawah tu dan submit untuk SPLGM Nanti pegawai BPD, Cik Jaafar bin Jaafar akan key in kan uh, bagi mereka yang telah daftar pada link tersebut. Baik, terima kasih diucapkan kepada Cikgu Asweli, Minti Selamat dan juga Cikgu Anisah tadi atas perkongsian yang sangat jelas dan terang memang sesuai untuk matematik. InsyaAllah nanti ada siri yang kedua uh, dan jangan lupa pada hari Sabtu nanti ada satu lagi bengkel oleh Ustazah Nazira binti Musa bertajuk uh, bercerita dengan powerpoint. Uh, saya rasa saya dah pastekan dekat paling ada uh, dekat live chat saya boleh pastekan lagi sekali. Saya dah pastekan dua kali link pendaftaran tu diharap cikgu-cikgu boleh isi ya. Eh. Okey baik saja daripada kami. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.